Mas Firas. Aku adiknya dan Bos Mas Firas merakamnya. Dan hari ini kita akan review mercun. Okay guys, ini saya mercun. Dan saya rakam. Dan saya. Yang pertama. Masa itu. Okay guys, ini dia guys. Tak main mercun, main mercun. Happy, happy boom. Sunset. Wow. Dan kedua. Yang kedua. Kopi. Bernama. Bernama Happy Boom juga. Okay guys, ini dia. Hai. Hot. Woman. Pop. Candle. Mercun guys. Besok kita akan main. Besok kita main guys. Sebab esok lah raya guys. Selamat hari raya guys. Dan. Cakap selamat hari raya. Selamat hari guys. Okay, dan. Dan ketiga, mercun pop-pop. Ah, ni dia. Ni favorite saya. Dia kita macam balik-balik kan. Korang pernah main? Kalau korang pernah main, cuba komen. Dan yang keempat. Keempat. Happy Boom. Happy Boom. Color Sun. Dia boleh main biasa tu. Oh. Macam pernah. Ya, pernah tengok. Dan. Banyak lah. Kita akan. Kita akan. Menuju lagi. Wow. Apa ni? Happy Boom. Macam sun tu. Tapi ini sun pekel. Dia lain sikit bentuk. Ui, dia bahaya macam ni. Ha, banyak macam bahaya kau. Happy macam naga pun tak ada. Colors. Happy Boom Colors. Happy Boom Colors. Dia akan kata. Use online under close. Adult. Super vision for. Cepatlah dia turun. Doors. Door. Okay guys, tengok yang macam mercun. Yang satu yang bunga api yang roket. Ah, kita ada bunga api. Wow, bunga api roket guys. Bunga api roket. Lepas tu itu dan sahaja dah habis. Ada lagi guys, sebenarnya. Dah habis. Okay pop-pop guys, ni. Dah lagi. Ada semua. Ya apa? Sudah habis. Banyak pop-pop. Okay, dah habis. Oh, mercun naga tak ada mercun naga. Dan. Happy Boom. Sampai. Mercun naga ni, besok kita akan main. Aku yang nak buatkan. Beli. Okay, jom kita main esok guys. Selamat hari guys. Mantap. Tak ada macam apa. Sekejap lah. Boleh. Kita main main-main lah. Yang ketuk-ketuk salji penguin tu. Tak boleh, nanti hilang. Mana-mana. Letak sana dam. Letak sana balik dam. Dan. Tak sana. Benda itu sudah habis. Lagi. Besok kita akan review. Part 1. Part. Sekarang ni part 1. Dan kita akan menuju ke part 2. Well back to my channel. Bye. Bye guys. Bye. Bye. Okay.